Okay guys, jumpa lagi. Ni mancing atas pokok lagi. Kita mancing kalui, ikan kalui. Jadi kita tengoklah hasil dia. Hari ni cuaca bagus. Oh lah, pancing jatuh. Haus pasawit guys. Yang ni umpan rasuah guys. Umpan rasuah. Kita ganti dia. Rasuah. Ganti yang fresh. Ganti yang fresh. Tak. Tu ada makan tu. Tapi ikan kecil-kecil ni. Tu. Oh, haus guys, pandai makan. Okay guys, sekian sajalah persembahan. Jadi hari ni kumpau. Tadi ada makan juga, tapi mungkin ikan kalui kecil lah. Mulut dia kecil. Jadi kita biar dulu dia dalam sebulan, kemudian kita datang semula sini. Jumpa lagi. Zas.